Tular rakaman video sesi live dari Studio Era ketika anak penyanyi Datuk Awi dan Datuk Jamal Abdillah iaitu Zaki Yamani Abdillah dan Ahmad Merah melakonkan semula reaksi ayah mereka apabila marah. Gelagat kedua-dua anak penyanyi tersohor itu ketika mengajuk cara ayah mereka ketika marah sekaligus membuatkan para penyampai radio tertawa geli hati. Malah, Zaki Yamani dan Ahmad Merah sempat menyanyi bertukar lagu ayah masing-masing. Tularnya perkongsian ini telah meraih perhatian para netizen. Menjengah di ruangan komen, pelbagai reaksi mencuit hati diberikan oleh netizen mengenai perkongsian tersebut. Tanpa membuang masa, mari saksikan video ini. Bapak aku dia ada random, bapak saya ada random. Kalau saya tengah buat something kan, tiba-tiba dia menjerit. Training kan? Lebih kurang. Tapi sekali je. Lepas tu, dia suka lagu ni sebenarnya. Kasihnya ibu. Itu lagu Jamal. Dia suka ni lagu tu. Jamal pula suka nyanyi lagu. Sejati. Aku tak tahu dia. Ni kita ada Zaki Yamani mewakili Datuk Jamal Abdillah. Dan juga Merah mewakili Datuk Awi yang tengah FYP budak-budak dua ni kerana meniru aksi legend dua orang legend muzik Malaysia. Okey, tadi kita ada challenge yang pertama. Ini challenge yang kedua. Korang diberikan tugasan untuk meniru suara dan juga aksi ayah yang korang berdasarkan genre lagu ini. Okey. Buat apa ni? Apa tadi? Kalau Datuk Jamal tengah marah. Apa tadi? Dah solat belum? Dah solat. Aku solat sekarang, solat. Jangan bola lama. Saya tak tahu dia cakap apa. Dia ayah saya nonchalant je. Dia sangat macam dah solat belum? Solat sekarang. Situ je. Dia very. Dia tak nak buat macam last, macam selalu kalau soal lagu last dia macam menjerit. Azura. Tak ada itu lagu. Tak ada. Kalau Datuk Awi marah. Kalau Datuk Awi marah? Dia marah, dia ada dua side tau. Okey. Dua side eh. Dua side. Okey, side yang pertama. Side pertama, dia marah tegur. Okey. Merah, you dah hantar surat belum? Aduh, esok dia nak guna. You pergilah hantar. Janganlah buat macam ni. Oh, itu yang jadi macam betul-betul yang sembilu yang marah tu. Okey. Dia ada suara deep dia tau. Kalau lagi satu, Merah! Itu kalau saya buat hal. Merah! Kau buat apa ni? Lepas tu dia dapat tahu something tu, dia Merah! Kau buat apa ni? Okey, pernah melawan tak saja tanya merah? Tak pernah. Tak pernah. Dengan Datuk Awi, memang tidak lah saya nak lawan. Okey. Akan segala impian Kamboja. Lagu favourite Zaki. Ya. Lagu Datuk Awi, lagu apa? Saya ambil lagu Sejati lah. Lagu Sejati. Dan kalau Merah, lagu favourite Datuk Jamal, lagu apa? Saya kekasih awal dan akhir. Kita convertkan suara tersebut ke dalam lagu itu. Let's go. Kita mulakan dulu dengan Zaki. Ya. Sejati itu yang kau ucapkan bila janjiku genggam bawa pohon Kamboja. Tinggalkan angan. Tingginya bapak kau ni. Gagal Tak sama kan? Sama. Gagal segala impian. Tinggal bertanya. Arti sejati. Sekian lama berpisah, akhirnya bertemu, mengenang dosa, mengenang rindu, dan ternyata cintaku yang satu